Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 1 Mac ini untuk mengetahui status representasi ketiga dikemukakan Datin Seri Rosmah Mansor bagi menggugurkan 17 pertuduhan dihadapinya. Krisis keselamatan akibat serangan tentera Houthi di Laut Merah yang semakin meruncing tidak menjejaskan import makanan Malaysia. Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa Billah Shah pada Selasa mencemar duli ke Muzium Budaya Borneo dalam lawatan kerja hari kedua di Kuching, Sarawak. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.